Guntingkan mengikut garisan titik-titik. Kemudian tuliskan nombor 1 hingga 20 pada setiap kertas. Kemudian ambilkan kertas nombor yang ditulis tadi mengikut turutan dan gamkan seperti ini. Mengikut turutan daripada nombor 1 hingga nombor 20. Nanti boleh ambilkan lebihan kertas tadi, boleh gunting jadi bentuk lidah dan boleh lukis mata dan hidung. Dah jadi ular daripada nombor 1 hingga nombor 20.